Doon ay bumbiro ba? Ayan dito? Wala, mungod. Dapat hindi ako. Wala. Sina mapalong dito pitan. Ano ba? Kata ila mumbahan mo, wala naman daw. Alam mo, ang dyan wala, hindi ka sa hindi. Balong na hindi! Siguro ba ni? Yan po, malaking bahay naman sa likod. Umabot na doon. Apa yang boleh dia ini jumpan? Jumpan nak ketungkon nak triplet, triplet lah ketungkon. Oh. Apa yang boleh itu yang boleh? Iya. Pokai, apa tu pun. Kini apa tu suruh ni dari pun? Kini kena apa lagi? Yang boleh itu tu pun itu. Yang boleh pun suruh dia. Thank you.